أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah, semua Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla, limpah inayah, pertolongan hidayah yang Allah kurnia bekal buat kita malam hari dalam bulan syawal ini. Dapat sama-sama kita bertemu kembali, hadir ke Dewan Baitul Salam, tak lain tidak bukan. Untuk kita mempelajari kalam Allah, moga-moga sedikit daripada usaha upaya kita di malam hari ini, Allah Ta'ala ganjarkan buat kita kebaikan, kebahagiaan, kesejahteraan dunia dan akhirat. Amin, Ya Rabbal Alamin. Jadi, insyaAllah sebelum kita membacakan Al-Quranul Al Karim, firman-firman Allah Ta'ala, mari sama-sama kita membuat pembacaan kembali berkenaan dengan ikhraq kita. Kalau boleh, kita patah balik pada muka surat 32, ikhraq yang pertama, untuk kita buat ulang kaji menyebut urutan huruf hijaiyah yang padanya ada 29 huruf. Jadi, jom sama-sama kita sebutkan beramai-ramai. Alif. Ba. Ta. Sa Jim Ha Kho Dal Zal Ra Zai Dia punya bunyi bukan Zai Dia punya bunyi Zai Sin Shin Sad Dod Dad طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزه ياء Baik, jadi alif sampai ya yang selalu kita dok sebutkan adalah urutan huruf hijaiyah yang mana dia adalah kata ataupun dasar kepada pembacaan Al-Quran dan juga kitab-kitab Arab. Jadi bila kita tak dapat nak kuasai alif sampai ya ni, maka akan bagi impak lah dalam pembacaan Al-Quran. Ada orang tertukar ha menjadi ha simpul, ada orang huruf sin jadi sad. Zai jadi zal dan seterusnya. Jadi sebab tu kena masterkan dekat sini. Baik, kita sambung mana Syahir? Ikhraq 2, muka surat 6 oh, Selaklah Sebelah kanan sampai Muka surat 6, Ain dan juga Dal berbaris atas Sebut sama-sama Ada Ada Ain keluar dekat mana Syahir? Tengah-tengah teka Huruf Dal, abang Hujung lidah Langgar mana? Gigit. Tak gigit. Hujung lidah. Langgar belakang gigi atas. Ada. Nah, kalau kita tak belajar, tak cuba nak sebut, dia akan jadi ada, ada, ada. So, dah. Hujung lidah langgar lelangit. langit. Tak mau. Sebab tu salah. Dulu kami selalu kena tegur. Ia kena budu. Budu. Maka guru kami kata, khatak ya syekh. Salah. So, cara bunyi dia, budu budu cakap so sini pun sama juga ada laju ada baa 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 ada baada baada ra'ata ra'ata ta'ara ta'ara atara rat'a Dekat sini ada huruf ta. Huruf ta tempat keluar sama macam huruf dal tadi itu. Ha, so, cuma dal sederhana huruf ta lem, lembut ataupun nipis. Kalau kita gemukkan ta jadi apa saya? Jadi ta, jadi rota. A". Tak betul lah. So, dia kena bunyi rota, rota, rota'a. Ataupun, Okey. ataupun ro'ata dan seterusnya. Bawah. Abasa. Huruf so macam mana Iti nak sebut Iti? Sod. Macam mana? Hujung lidah. pi mana? Bunyi kan? Aus. Ius. Us. Haa. Rasa kat mana hujung lidah? Tepi. Hujung lidah. Langgar belakang gigi. Bawah. Cuma beza dia dengan sin. Sin. Nipis. Sod tebal. Ha, kat sini kita baca. Abel -ba -so. -ba so. Rasa tak ujung lidah. Dan SAD uh, uh, lupa lah hilang. Zun. Huruf SAD dia tidak melibatkan bibir. Jadi kita tak berhajat kepada so. Abel -so. so. Oh, kat sini kan. So abel. So ya ghadah. Gho yado. Gho yado. Huruf dot Syekh Hisham, macam mana? Huruf dot Macam mana nak sebut? Dia ada tiga wajah Wajah pertama Lidah hak mana? Kiri atau kanan Nombor tiga? Keseluruhan Langgar bahagian gigi atas. Sebab tu bila kita sebut ghayadho. Kita rasa semua pergi ataupun kanan sahaja daripada tengah ke kanan. Ghayadho. Ataupun ke kiri. Ghayadho. Yang penting jangan depan sahaja. Nanti jadi huruf to. Nanti jadi ghayadho pasal depan sahaja tak mau. So kena gemuk ghayadho kadang-kadang kalau ada orang dia tak letakkan tempat dia sesuatu pada tempat yang betul, ada yang baca walatolin dia tak perasan pun jadi walatol. Orang Jawa walatol tak jadi ya. Saya so, tengok walado walado kena lah dot. Baik bawah dia pula hadzar ja'ala ja syatoka Sya nabagha غيز ثغف عتق منع ثقل نظم رهق وسع عزل نعس Ghawadha Ya Ghadha Okey, yang ni pun masih lagi kita dalam bab nak training menyebut kalimah-kalimah Arab, huruf-huruf yang diletakkan dalam satu perkataan. Jadi jangan sampai bertukar huruf. Sebab kalau bertukar huruf, bertukar mana? Baik, ramai-ramai baca daripada ra'ata sampai habis. Satu, dua, tiga. Ra'ata ta'ara. عتر رتع عبص صعب يغض غيض حذر جعل شطك نبغ ثغف عتق ثقل Rahaqa Azala Gawadha Taib barakallahu fikum Walaupun saya dengar tadi ada yang tergelincir juga Nak menunjukkan kepada kita Kalau dekat sini pun kita tergelincir Sangatlah tak mustahil Dalam Ramadan itu hari Kita baca 30 juzuk pun silap-silap ada yang Tergelincir juga ha, Sebab tu tak sah pandang rendah pada Iqara' Kadang-kadang ada orang dia kata, macam saya pernah dulu kat Baitul Salam. Hak lama kan. Ada satu makcik itu diminta saya mengajar. <laughs> Subhanallah. So, saya kata datanglah naik tingkat satu. So, dia kata tak maulah. Nak nak apa kita panggil one by one. Cih. So, hari pertama saya jumpa dia tu, dia pun kata, nak mula pada mana ni Ustaz? Dia kata, saya kata mula pada Alik lah. So, dia kata, eh takkan level saya Alik Oh, Subhanallah. Tu saya tanya Abi nak baca apa? Baca surah lah dia kata. Saya nak boleh baca Quran lah. Oh. Saya pun kata kalau macam tu cuba baca Fatihah. No. Oh. Dia pun baca daripada auzubillah sampai waladallin. Kan saya kata saya boleh baca. Oh tu dia. Wow. <laughs> Jadi saya kata betul. Memang lancar Fatihah tadi tapi hampir 90% salah. Jadi dia pun terkejut. Aik, macam mana boleh salah pula? Ha, jadi kat situlah yang kita tacak balik, kita kata ramai orang boleh baca Quran. Tapi kadang-kadang dia baca dengan emosi. Asal habis, asal khatam, sudahlah. Ha, kita tak nak kejar macam tu. Biar lambat sikit. Tapi kita dapat cara sebut yang betul. Macam malam ni lah. Kita tacak balik huruf dot. Macam mana nak keluar huruf dal. Macam mana nak keluar huruf sin. Macam mana nak keluar. Kena kena perhalusi semula. Ingat-ingatkan balik. Baik, muka sebab sebelah. غاء خطب هدم رخق عظم صرف عنق يسعى وجد شغل غسق Dohaka. dohaka. jika bacaan selalu dipanjang-panjangkan, mungkin kerana berfikir huruf yang di hadapan, maka bolehlah dibaca secara terputus-putus. Yang ini bagi mereka yang langsung tak kenal huruf lah. Tapi setakat hari ini kita rasa semua yang ada kat dalam dewan ni semua dah kenal ya dah huruf ni. Cuma kadang-kadang kita tergelincir nak sebut huruf-huruf tu pergi jadi huruf lain. Sambung. Talaba. Talaba. Akhazah. وضع ضجر عبس بتق فتح ضع صعد طعن ثبر غضب غزر حسنا نشط رجع طيب بارك الله فيكم بيت رمانا معي داري بدا تاس غا غاء ستو خطب هدم رخاق عظم صرف عنق وجد شغل غسق ضحك طلب أخذ عبس بتق فتح صعد طعن ثبر غزر hasana nasyata Baik, barakallahu fikum. Jadi, kalau kita dapat lihat dekat sini ada beberapa huruf yang menjadi kebiasaannya kesalahan orang, -orang kita bila baca Quran yang sepatutnya tak payah muncung, dia suka nak bi muncung. Di antaranya huruf kha. Kha. Cuba so, kita tengok tadi tu kan. Lepas talaba tu ada akhu. Ramai orang suka akhu. Cuba dia tak berhajat pada muncung sebab kha keluar dekat mana Syam? dekat tekak tekak bahagian mana? bawah ke tengah ke atas? Hmm. Kha bunyikan atas. Bau okey ingat balik. Batang tekak kita keluar berapa huruf? Atas kali keluar apa? Kha Ra tengah tekak Ain dengan Ha eti bawah sekali keluar apa Ha dengan Ha dengan hamzah Sebab tu dia bunyi a a a dengan ah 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 a ah akh agh Sebab tu dia tak berhajat kepada bibir Tak payah kita baca akhaza tak patut Sepatutnya cukup dengan akha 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 tebalkan sahaja bunyi dia. Tayyip, saya kira tak ada apa nak tanya kot dua muka surat ni. Mahir dah masing-masing insyaAllah. Ha, cuma still jangan pandang rendah dan moga-moga Allah bantu kita untuk baca Al-Quran dengan lebih lancar dan tepat sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Jom sambung pada muka surat 83. Bawah sekali saya. 33. jom insya-Allah Boleh buka Al-Quran masing-masing muka surat 83 ayat pun 33 bawah kali Bacalah Al-Quran ini dengan hati jangan baca dengan nafsu tenang-tenang dalam pembacaan dan sebutan A'udhu billahi minasy-syaitonir-rajim Wa وَلِكُلِّنْ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ Okay, mata tengok betul-betul. Dan juga otak kita kena sinkronize dengan sebutan juga. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والاقربون والذين عقدت, "والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا، الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله ni dia hanya sekadar input eh dengan baik-baik kenapa dekat as-salihat tu dia tak ada tun dekat qanita tun hafizah tun faham tak? faham tak nak? kenapa? pasal pada as-salihat tu ada alif alif lam setiap kali ada alif lam confirm tak boleh masuk tanwin jelas? jadi takkan pernah kita akan jumpa ayat alhamdulillah takkan pernah jumpa sebab setiap kali ada alif lam, dia mesti tak akan ada tan. Al-masjidu. Al-mustaqimu. Dia tak akan jadi mustaqimun. Kalau tak ada alif lam, baru jadi mustaqimun. Faham tak? Quburiyun cerita lain. Pasal dia pakai waw dengan nun. Dia jadi wawul jamaah. Untuk jamaah mudhakar salim. Ini kita nak cerita bukan pada jamaah tak jamaah. Kita nak cerita pada isim tu, bila dia boleh dinamakan isim, bila boleh masuk alif, alif lam, boleh tak? Ha, di antara ciri-ciri dia adalah kata nama, bila boleh dimasuki alif, alif lam. Jadi dekat sini kadang-kadang kita tertanya-tanya kenapa asolihat tak ada tun, tapi lepas dia ada konita tun, tun. Pasal kalau kita perasan pula dekat konita tun tu tak ada alif, tak ada alif lam, halvizot. Tun pun tak ada alif lam. Ha, so dekat sini, just lah kalau kita baca kat rumah, itu itulah jawapan dia. Kenapa aku tak bunyi fasolihatun? Sebab takkan boleh bunyi pasal ada alif. Alif lam. Ilmu nahu, semua diambil daripada Al-Quran. -Qur, Jangan kita nak kenakan Quran dengan nahu. Kan? Sebab tu ada orang dia cari salah Quran, dia bagi tahu Dr. Zakir Naik, dia kata aku jumpa beberapa kesalahan nahu dalam Quran. Jadi, kita nak kena faham. Ilmu nahu tu ambil daripada al Quran bukan Quran ambil daripada nahu okey jelas sekali lagi fasalihatu qanitatun hafizatul <Sessizuk> lil ghaibi bima hafizallah Tanwin bertemu lam sampai bila-bila tak akan pernah dengung pasal hukum dia idgham bila gunnah. Jadi bunyi dia hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun Nah, wahjuruhun okay, kalau nak berhenti dekat situ kena lajak sikit dengung dia pasal atas nun ada sabdu wahjuruhun fil madaji wa ribuhun فان اطعنكم فلا تبغوا عليهن, تبغو عليهن سبيلا ان الله كان عليا كبيرا Okey, memandangkan tak ramai orang, kita minta setiap orang baca dua ayat ni lah. InsyaAllah. Kita mula Syekh Zun dulu lah kot. Start dengan A'udzubillah. InsyaAllah. Okey, bagi hak-hak dia dulu. Bagus. Hamzah kat bawah, Ain dekat tengah. A'u, A'u. Kadang-kadang kita ni macam jalan menyeret. A'u, A'u, A'u. So, bagi hak-hak dia. A'udzu. Hmm. Hmm. Alhamdulillah. Baik, sebelum kita tadabur, suka saya nak dengar ramai-ramai baca daripada Wali Kullin Ja'alna ni. <tuh> Satu, dua, tiga. Walikul Kullin Ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. "والذين عقدت ايمانكم فاتوهم نصيبهم ان الله كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله," بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا Inna Allaha kana aliyan kabira Baik, jadi kita ambil manfaat daripada dua ayat yang kita bacakan di malam hari ini Daripada surah Timur Nisa ayat 33 dan 34 Di sini Allah Azza wa Jalla nak bagi isyarat kepada kita bahawasanya agama ini telah pun sempurna Di mana Allah kata walikullin ha, Maksudnya apa? Untuk masing-masing laki dan perempuan J'alna mawaliya mimma taraka al walidani wal aqrabun. Kami telah pun menetapkan untuk para ahli waris atas apa yang ditinggalkan oleh kedua orang tuanya dan juga kaum kerabatnya. Maksudnya dalam agama kita ni tak ada dakwa-dakwi dah. Apa yang Allah Taala tentukan menerusi faraid tersebut maka sangatlah sempurna. Faham tak? Sebab kalau kita kembali kepada kehidupan duniawi hari ini kita dapat lihat ramai orang berpecah belah dari sudut family hanya kerana harta. Kenapa dia dapat lebih, kenapa aku dapat sikit dan seterusnya. Maka Allah Azza wa Jalla cerita, kalau patah balik pada hukum hakam Allah Ta'ala, undang-undang Allah Ta'ala ini, maka nescaya tak ada apa-apa pun kita nak gaduh kan? Ha, jadi sebab itu, dalam kehidupan duniawi ini, <coughs> yang paling kita nak kena dapat, kawan-kawan sekalian, teman-teman, sidang penonton sekalian, adalah berkenaan dengan apa? Reda Allah subhanahu wa ta'ala Cari reda manusia Banyaknya bermuka-muka Tapi bila kita kembali kepada reda Allah azza wa jal Kita tahu, eh oh, abang aku dapat banyak ni Kakak aku dapat banyak ni Aku dapat banyak ni Maka kita tahu ini hukum Allah Maka kita akan reda Tapi dek, kerana kita hanya Macam Allah ta'ala sound kita lah Bal sirunal hayatan dunia Kalian ikut mana pun Kalian mesti terkesan dengan kehidupan duniawi ini Tambah-tambah musim raya ni kan. Kadang-kadang kita pergi rumah kawan ni, kita pergi rumah orang tu, kita tengok besarnya rumah dia. Banyaknya kereta dia, cantiknya rumah dia. Kadang-kadang hati ni terkesan. Pasal memang Allah dah kata dah, kalian memang akan terkesan. Tapi kot mana pun, wal akhiratu khairun wa abqa. Ingatlah, akhirat jauh lebih baik, akhirat jauh lebih kekal. Patah balik pada ayat ini, Allah nak bagi isyarat, untuk lelaki, untuk perempuan, sebenarnya tak ada benda nak gaduh. Kalau boleh terima hukum akam Allah Ta'ala, pasti berbahagia. Okey. Walladzina aqadats aymanukum fa'atuhum nasibahum. Allah kata dan orang-orang yang kau telah bersumpah setia dengan mereka, maka berikanlah kepada mereka bahagian-bahagian mereka. Kisahlah. Kaum kerabat ke, hamba sahaya ke, orang yang setia dengan kita, kalau ada perjanjiannya kita bagilah hak-hak mereka. Inna Allah kana ala kulli syai'in shahida. Sesungguhnya Allah Maha menyaksikan tiap-tiap sesuatu. Jom kita pergi pada ayat 34 pula. Di sini kadang-kadang ramai para wanita tak boleh terima hakikat. Ha, kenapa laki dapat lebih? Kenapa kami dapat kurang? So dekat sini Allah Ta'ala jawab. <Sessizuk> Ar-rijal al qawwamun alan nisa. Lelaki ataupun suami itu adalah pelindung kepada perempuan, isteri. Qawwamun <Sessizuk> lebih utama. Allah mengutamakan laki ke atas para wanita. Dan lelaki ini diciptakan untuk melindungi para isteri. Perempuan. Nampak tak? So, kita hidup di zaman penuh cabaran lah kot. Ha, ada orang hari ni mungkin dia... Kehidupan dia, dia berhajat kepada bantuan isteri. Tapi dia kena faham satu hakikat. Allah Ta'ala lantik kita untuk jadi... Pelindung. Ha, maksud, pelindung ni maksudnya bagi nafkah yang cukup. Makan, pakai, tempat tinggal. Faham tak? Ha, tapi kok mana hidup ni ujian. Kadang-kadang ada orang yang... Allah Ta'ala berikan kurniaan... Isterinya jauh lebih berjaya gaji lagi tinggi daripada... Suaminya ha, Tapi tak bererti Perempuan yang bergaji tinggi uh, Berhak untuk meninggikan suara Perintahkan uh, Menyuruh-nyuruh Pandang rendah kepada suami masing-masing Sebab hari ini ramai orang memperjuangkan human rights Wanita pun ada hak-haknya laki pun ada hak-hak mereka, so kami nak memperjuangkan hak kami. Kalau dia kembali balik kepada ayat ini, maka sepatutnya, tengok, lepas Allah Ta'ala cerita saja lelaki ini lebih utama berbanding perempuan, mereka dilantik menjadi pelindung ke atas para isteri, Allah Ta'ala kata, kenapa? Sebab para lelaki yang kita panggil berwibawa, Allah kata, وَبِمَا أَنْفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ Pasal mereka ni dapatkan harta, mereka mesti nak salurkan pada isteri dan anak-anak mereka pada family mereka. Kita biasa dengar kan hadis Nabi Nabi kata dinarun anfaktum fi sabilillah. Satu dinar yang engkau ada engkau bagi di jalan Allah. Satu dinar yang engkau keluarkan untuk membebaskan seorang hamba riqab dan satu dinar yang engkau keluarkan untuk familimu. Mana yang terbaik? Satu dinar yang engkau bagi kepada ahli keluargamu. Kena faham. Kadang-kadang kita ni memang laju infak kita bagi duit orang masuk hospital, rumah terbakar, banjir. Tapi kadang-kadang dalam rumah tu sendiri ramai lelaki dia terlupa nak bagi a uh, bukan kemewahan, maksudnya kecukupan kepada isteri dan anak-anak. So sebab apa? Sebab itu Allah Taala puji lelaki-lelaki berwibawa ni. Uh, sebab dia dapat hasil daripada jer apa kita panggil uh, kepenatan kelelahan dia tu, dia dapat rezeki tersebut maka dia salurkan pada family dia. Ini yang Nabi kata khairukum khairukum li Sebaik-baik kalian siapa? Orang yang terbaik terhadap ahli keluarga kalian. Wa ana khairun li ahli. Dan aku adalah orang terbaik terhadap ahli keluarga aku. Kalau baca status saya baru ni saya cerita pasal Ummu Zara' ah. ingat tak? Kan. So Ummu Zara' ah ni tengok eh kalau kita baca kisah-kisah ada sebelas perempuan tu kan. Apa yang berlaku? Ada yang puji, ada yang mengeluh. Nak bagi isyarat cht, manusia punya sikap macam tu lah. Tak boleh. Kalau panggil lima perempuan, nak suruh lima-lima kata suami dia yang terbaik, insya Allah macam susah sikit. Pasti akan ada, suami aku kurang sini, suami aku lebih sini. Dia mesti akan ada tak puas hati. Dan untuk para wanita, jangan kerana kekurangan suami tadi tu menjadi, kita kata apa, ha? uh, sebab pemboleh kita meremehkan suami kita dekat media sosial. Oh, janganlah, bahaya. Kan, orang nampak suami aku tak macam orang dalam Facebook ni pun suami aku tak macam orang lain pun Oh jangan sebab masing-masing uh, penuh dengan kekurangan dan tak ada yang sempurna yang sempurna cuma Allah Subhanahu taala. Jadi hargai suami masing-masing, hargai isteri masing-masing. Ini cara nak hargai, Allah kata dapat rezeki tu bahagiakan mereka. Bagi makan, bawa pergi bercuti, belikan hadiah, belanja bunga ke, buah-buahan ke, apa yang dia nak kita akan bahagia. Oh, sebab kalau kita tengok bahagia tu pada orang lain, kita nak macam tu, kadang-kadang tak dapat. Ha, so, ciptalah bahagia. Macam mana nak cipta bahagia, Ustaz? Balik pada firman Allah Ta'ala, insyaAllah bahagia. Ikut kadar masing-masing lah. Jangan tengok orang. Orang mungkin boleh bagi hadiah reta kat isteri, kita tak mampu. Kita bagi coklat bentuk reta pun jadilah. <laughs> bagi dia <they> happy. <laughs> macam tu lah. Kan? Mana tahu kita bagi, kita kata hari ni abang bagi coklat bentuk reta. Mana tahu kalau Allah takdirkan, Allah bagi hadiahkan awak kereta sebiji kan ha, boleh aja dalam doa-doa dalam ucapan-ucapan kita jika di, di, dipasang dengan azam dan juga uh, tawakal kepada Allah Allah Maha mendengar kot Inna Allah kana ala kulli syai'in shahida baru sebut tadi Allah saksikan apa kamu buat sebenarnya kan so macam itulah. okey pergi pada ayat berikutnya Allah nak cerita apa pula pada kita as-salihat tadi Allah nak bagi isyarat pada siapa lelaki berwibawa. Sekarang Allah nak bagi tahu kita siapa dia perempuan yang salihah. Maka Allah kata, Fasalihat, sifat yang pertama, Qanitaj. Apa maksud Qanitaj? Perempuan yang salihah adalah mereka yang taat kepada Allah. Kan? Sebab itu Nabi pernah kata, Tungkahul mar'atu, Tungkahul mar'ata li'arba' Perempuan dinikahi kerana, Empat. Li' jamaliha wali maliha wali nasabiha wali diniha fadfar bidhati din taribat syadak au kama nabi kata perempuan dinikahi kerana empat yang pertama kerana cantiknya kerana hartanya kerana keturunannya dan yang keempat kerana agamanya nabi kata pilih agama kau bahagia kau beruntung jadi dekat sini Allah kata perempuan solehah syarat dia ataupun dipanggil seseorang itu sebagai wanita solehah kalau dia taat pada perintah Allah bila dia taat pada perintah Allah, automatik dia taat perintah Rasul. Maka automatik juga dia akan buat baik pada pada Allah dan juga pada suami dia. Yang kedua, hafizatul lil ghaib bima hafizallah. <tuh> mereka yang menjaga diri mereka ketika suami mereka tak ada. Oh, yang ni susah eh? Nak dapat kalau kita dapat isteri yang solehah qanitat ni, hafizat ni berbahagia dan bersyukurlah sebab nabi kata dunia ini mata wakai, wa khair wa matai dunia wa khair matai dunia almaratus salihah nabi kata dunia ni perhiasan semata-mata dan sebaik-baik perhiasan adalah wanita salihah cuba bayang Syam duit kita banyak isteri cantik ni cantik sangat sampai orang pun orang pun jealous macam mana Syam boleh nikah orang cantik macam mana Zul boleh nikah orang comel tapi kita sendiri yang ber, berbahagia dengan pujian tadi tu Bila kita balik rumah letih-letih kena hujan Bawa food panda grab dan semisalnya Kita sampai masuk rumah Dia buat tak reti je Dia tak sambut pun kita dengan senyuman Dia tak sambut pun kita dengan pertanyaan Abang penat tak? Macam mana kerja hari ni? Abang nak kopi tak? Dia tak sambut Agak-agak balik rumah tu happy ke tak? Tak happy Cantik tak guna Lepas tu at last Nabi kata pilih agama Kau bahagia dalam Quran Allah Ta'ala kata, dia boleh jaga diri dia waktu kau tak ada. Kalau itulah isteri kau, kau patut bersyukur dan berbahagia. Saya ada beberapa teman minta pendapat. Dua orang. Setakat ni nak masuk tiga orang. Dia tanya, dia cerita-cerita pasal isteri dia. Dia tanya, ustaz apa pendapat ustaz? Saya kata apa? Cerai. Oh. Cerai. Ish. Betul ke lah, Ustaz? Saya kata, dah aku dengar keseluruhan cerita engkau. Setelah adanya nasihat, setelah adanya itu dan ini, tetap juga malah dia ingkar dan dia merendah-rendahkan engkau. Maka betul lah kata Nabi, La yada khulul janata, dayus. Ha, ni cerita dayus baru-baru ni kan. Tak akan masuk syurga Allah Ta'ala seorang lelaki yang dayus. Mana taknya, waktu dia pergi kerja offshore bagai jalan jauh, tak balik 2-3 bulan, sang isteri dengan orang lain, macam-macam lah berlaku maksiat di, uh, di balik kawan saya ni tak ada. So bila dah dinasihati, isterinya malah kata bertaubat sekejap lah. Lepas tu buat balik. Apa lagi jalan keluar? So dia tanya kat saya, saya kata kalau ingin dapat bahagia kembali pada Quran dengan Sunnah, maka ini antara syarat-syaratnya. Nanti kita tengok kan. So saya kata cerai. Dan hari ni bila mana dia bercerai tu, Alhamdulillah dia jumpa balik, dia kata hidupnya makin makin ter teratur happy happy bagi nafkah macam biasa tak jadi masalah pun. Ah ha, nak bagi isyarat pada kita kita utama daripada perempuan. Kita ada ada power. Ha, so jangan oh itulah kadang-kadang terkesan dengan dunia ni. Ustaz kalau saya cerai dengan dia siapa nak tanya, nak tanggung hidup saya pula? Dah dia pula harap bini dia tanggung. Tak jadi. Okey, patah balik pada ayat ini. Kita kalau dah dapat isteri yang soleha yang pandai jaga diri, jaga maruah time kita tak ada ni, memang kena patut syukur. Saya nak masuk sikit lagi. Nabi pernah kata apa? Al-mar'atus salihah. Siapa dia wanita salihah? Zun. Apa ciri-ciri wanita salihah? Selain daripada ayat Quran dalam hadis Nabi Nabi kata, "Idza nazarat ilaiha, idza nazara ilaiha sarrajhu. Isteri salihah ni, perempuan salihah ni kalau kau tengok pun kau dah happy dah. Wa idza amaraha ata'athu. Kalau diperintahkan, kau bagi perintah yang tolong buat kopi sat, dia tak cakap banyak dah, dia pergi buat terus. Ini ciri-ciri wanita salihah wa idza ghaba anha hafizathu kalau suami dia belah pi di mana sekali pun dia tetap jaga kehormatan diri dia ha di balik ketiadaan suami dia so ini tiga ciri-ciri wanita salihah kena pesan kat isteri masing-masing semoga kita semua dikurniakan isteri yang salihah amin isteri-isteri ke isteri isteri salihah <laughs> kan isteri-isteri takut pula nak sebut <laughs> Ha? Oh, kalau solehah satu pun yakfina cukup betul ya. Hmm, macam tu betul betul. Hmm. Saya ada kenal-kenalan baru-baru ni pun kahwin 2 3 4. Ni kan ramai. Tapi ketika Faiz datang jumpa aku Faiz. Saya jumpa dia tak dan 50 saat, tak hanya satu minit Abang Midun. Hu, menangis saya rasa ni. Saya kata dah kenapa ni? Isteri aku lari dia kata. Oh, sudah. Nampak. So, macam itulah, kita kata Zun tadi, yakfi nabi wahidin, idha kanatis salihah, cukup juga. Satu walaupun, kalau dia dah sah, salihah. Oh, baik. Nabi lain, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pasal, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyui, yuha Nabi dapat wahyu. Patah mana pun, kok mana pun, akan adalah orang yang memperjuangkan poligami, dan akan ada yang senantiasa bermonogami. So jangan saling jatuh menjatuhkan. Gitu saja sebenarnya. Okey, patah balik. Wallati takhafuna nusuzahunna dan ada pun perempuan-perempuan yang kamu bimbang akan nusuz. Nusuz ni nusuz maksud dia apa? Kalau tengok dekat bawah tu meninggalkan kewajipan sebagai seorang isteri. Seperti meninggalkan rumah tanpa izin suaminya. Maksudnya kalau isteri dah start buat perangai. Di sini Allah Ta'ala ajar. Apa nak kena bikin? Fa'idhu Tadi kita bincang dekat tadi. Kedai makan tadi. Ada soalan sampai kat saya, Ustaz. Ustaz pernah pukul isteri tak? Terkejut saya. <laughs> ha, yalah, tapi tak mustahil. Ada kenalan-kenalan ha, kita dia tampak soleh. Tapi dia suka pukul bini dia. Inna wa inna ilaihi rajiun tampak soleh. sebab tu tak boleh nak judge orang ikut penampilan. Okey patah balik pada ayat ini Allah kata kalau kau takut isteri kau menjadi perempuan yang nusuz nusuz maka Allah kata faizuhunna bagi peringatan, bagi pelajaran kepada mereka. Macam mana bentuk pelajarannya? Satunya satu bagi nasihatlah. Yang kedua, wahjuruhun nafil madajia. Tinggalkan mereka daripada tempat tidur. Kan? Tidur berasingan. Sebagian berpendapat keluar tiga malam. Lepas tiga malam tu patah balik, kena lakukan hak seorang Muslim ke atas seorang Muslim. Jumpa isteri, Assalamualaikum. Yang apa khabar? Sihat tak? So, itu di antara benda-benda pemula. Kan? Kemal tak nikah lagi. Ha, ni benda-benda ni kita nak kena ambil peduli. Sebab kalau tak ada ilmu, memang kadang kadang ha, oh, dia ber, berlarutan. Tadi Zun kata ada teman bagi nasihat macam mana? Kalau marah tak usah. Tak usah berdiri. Tak ada, jangan berdiri. Kalau berdiri ni dia, dia senang nak bergerak. Nak lempang lah, nak penumbuk lah, nak sepak, nak pijak lah. Sebab tu Nabi kata kalau marah, duduk. Kalau duduk, marah lagi, baring. Sebagian berpendapat, kalau baring pun masih lagi tak lut, mandi. Tak pun ambil uduk. Ha, sebab api dipadam dengan air. So, begitu juga kemarahan. Baik. Wat ribuhun. Dah lepaskan, dah, bukan dah lepaskan. Maksudnya dah tinggalkan tiga malam, tak tidur sekali tiga malam. Allah kata kalau dia buat perangai juga, barulah pukul. Wat ribuhun. Tapi pukul tersebut bukan pukul yang... Yang apa kita sebut? Yang menyeksa lah, melukakan sebagian pula sebut haram pukul muka pasal nabi tak mengaku umat nabi kata laisa minna man la khudud bukan daripada kumpulan kami golongan kami orang yang menampar-nampar muka ha, jadi kalau nak pukul pun sebagian berpendapat hanya sentuhan mengajar sentuhan mengajar macam faham tak gitu je macam tolak-tolak gitu je dia bukan ah oh, tarik lajak ke apa tak yang menyebabkan eh suami aku selama ni tak pernah pun tolak aku macam ni ataupun sentuh aku macam tu so ajar macam tu masih juga tak nak dengar ha, itulah yang kena pergi ke next stage jumpa apa kita panggil tu jumpa apa kita panggil tu sebelum masuk mahkamah tu counseling counseling ha, kan pergi counseling jumpa kaunselor minta nasihat okey fa in atanakum kalau dia dah mula taat semula kepada kalian Fala tabru alaihin nasabila. Tak usah cari-cari alasan. Tak usah cari-cari sebab nak bergaduh pula. Ha, ni Allah pesan balik kat kita. Inna Allah kana ali yang kabira. Sesungguhnya Allah SWT maha tinggi lagi maha besar. So nak bagi isyarat kepada kita tak usah besar kepala lah. Ikut je hukum akam Allah Ta'ala. Maka kita akan berbahagia. Wallahu ta'ala a'lam. Ha? Jadi moga-moga kita berdoa. Semoga yang belum menikah cepat-cepat menikah dan yang ada pasangan hidup jadilah suami yang soleh yang ada suami jadilah isteri yang salihah. semoga kita semua dapat disatukan dalam jannah tu adnin amin ya rabbal alamin pasal janji Allah taala dalam surah ghafir dalam surah mukmin Allah kata rabbana wa adkhilhum jannatu adnin allati ya Allah uh, wahai tuhan kami masukkanlah mereka ke dalam syurga yang engkau janjikan dan dia adalah syurga adenin siapa yang akan masuk wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim yang akan berhimpun dekat syurga adenin adalah mak ayah kita tok nenek moyang kita ke atas wa azwajihim pasangan-pasangan kita wa dhurriyatihim dan juga zuriat-zuriat bawah kita nampak tak jadi sebab tu saya sebut tadi moga-moga dengan kesolehan kita kesolehahan isteri kita menyebabkan kita mampu bersatu dan bersanding semula dalam jannah tu adinin amin ya rabbal alamin wallahu taala alam yang baik kepada Allah taala yang lemah datang pada diri saya panjang umur merazki kita bertemu lagi subhanakallahumma wa bihamdika syadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu alaihi wa sallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh